Saya Brother amat gembira pada malam ini melihat begini ramai rakyat Malaysia berkumpul untuk mendengar penjelasan-penjelasan daripada pemimpin-pemimpin Pakatan Harapan. Tuan-tuan dan puan-puan, negara kita adalah negara berbilang kaum. Umumnya terdapat di Malaysia ini, kaum yang terbesar ialah Melayu, Cina dan India. Terdapat juga suku-suku kaum daripada orang Iban, Kadazan, Murut, Bajau dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan-puan, sejak kita merdeka 60 tahun dahulu, kita sudah telah usaha untuk membawa kaum-kaum supaya mereka bersama berkumpul hidup dengan damai amai antara damai dalam antara mereka. Tetapi yang anehnya ialah kali ini apabila kita semua menghadapi cabaran dan tekanan terhadap semua rakyat, maka perpaduan kaum menjadi lebih utama. Pada malam ini saya lihat yang hadir bukan saja satu kaum, tetapi kita dapati orang Melayu, orang Cina, orang India berkumpul bersama tanpa rasa takut kepada rusuhan yang mungkin berlaku. Tetapi ini bukan berlaku pada malam ini saja, bukan berlaku pada sini, di tempat ini saja. Di mana-mana juga saya pergi, sama ada di kawasan bandar ataupun luar bandar, yang hadir dalam ceramah-ceramah parti Pakatan Harapan terdiri daripada semua kaum, Cina, Melayu, India, orang asli dan lain-lain, semuanya hadir bersama. Bermakna bahawa secara tidak diusaha sengaja, tetapi dengan kerana kita menghadapi cabaran yang besar ini, kita telah bersatu untuk berusaha menumbangkan kerajaan yang zalim pimpinan Datuk Seri Najib Razak. Inilah kelebihan pilihan raya pada kali ini. Saya telah lihat pilihan raya di Malaysia ini selama 60 tahun, tetapi tidak pernah saya lihat begitu ramai rakyat berkumpul di mana-mana saja Pakatan Harapan mengadakan perjumpaan. Ini adalah satu petanda yang baik. Jika dengan sokongan daripada tuan-tuan dan puan-puan, Pakatan Harapan dapat kemenangan dan akan mendiri kerajaan. Kerajaan ini akan membuktikan perpaduan antara kaum. Kerana kami sudah pun terdiri daripada ketiga-tiga kaum yang besar di Malaysia ini. Dan di antara kita, kami parti-parti pembangkang, terdapat kerjasama persahabatan yang luar biasa. Tadi Datuk apa nama Tuan Haji Ahmad Sabu telah cerita berkenaan dengan permusuhannya dengan saya. Saya pun tahu dia pun musuh saya yang ketat. Dan ada lagi musuh saya dalam parti-parti pembangkang, termasuk Anwar Ibrahim, Kit Siang dan lain-lain. Tetapi kita upakan saja
permusuhan yang dahulu, kita menghadapi cabaran yang amat besar, yaitu negara kita sedang disalah tadbir dan dihancurkan oleh seorang pemimpin yang memikir bahawa dengan wang dia boleh menang di mana-mana saja. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita lihat antara ceramah yang dibuat oleh BN ataupun UMNO berbanding dengan ceramah oleh Pakatan Harapan, yang kita lihat apabila BN dan UMNO mengadakan ceramah, yang cukup banyak sekali ialah kursi warna biru. Tak ada orang duduk. Semalam pun saya tengok di Tampin. Macam itu juga. Pada mulanya saya fikir yang biru itu ialah baju biru BN. Tetapi bukan baju biru, kursi biru yang kosong. Sebaliknya, bila Pakatan Harapan mengadakan rapat seperti ini, kadang-kadang kita tak ada kursi, terpaksa duduk atas rantai, atas tanah, namun puluhan ribu datang. Ya, betul. Di Pasir Gudang lebih 20 ribu datang. Demikian juga di Pulau Pinang, di Teluk Intan, di mana-mana saja kita mengadakan rapat seperti ini, ramai rakyat berbilang kaum datang berpusu-pusu tanpa menggunakan bas yang dibekal oleh kita. Sebenarnya kami tak boleh bekal bas, kami miskin. Sebab itu kami kena minta duit derma daripada tuan-tuan dan puan-puan. Bukan saja tak bagi KFC, bukan saja tak bagi duit, minta duit pula daripada orang yang hadir. Namun demikian, tiap kali kita pungut wang, kita dapat sumbangan yang cukup memuaskan. Kerana Najib cuba lumpuhkan kita dengan menyekat sebarang kewangan derma kepada Parti Pakatan Harapan. Sesiapa yang ada duit, kaya sedikit dan mungkin bersimpati dengan Pakatan Harapan, mereka akan dilawati oleh LHDN, Lembaga Hasil Dalam Negeri, dan mereka akan minta tambahan cukai. Walaupun sudah dah bayar cukai banyak, tapi minta lagi. Ada satu orang dikenakan tambahan cukai sebanyak RM90,000. Ini ramai. Mike sudah panas. Alhamdulillah. Ya, dengan kerana takut kepada LHDN, takut kepada MACC, mereka tidak memberi wang kepada kita dan kita begitu miskin sekali. Namun demikian, walaupun kurang wang, tetapi kita masih bersemangat yang cukup tinggi dan berusaha siang dan malam untuk menjayakan cita-cita rakyat. Tuan-tuan dan puan-puan, parti politik bukanlah satu parti yang kita sembah kerana dianya sebuah parti. Parti politik hanya berguna kalau dia diguna untuk memperjuangkan nasib rakyat. Tetapi apabila parti politik menyeleweng, sudah tidak berkhidmat untuk rakyat,
maka kita harus tinggal parti itu. Kadang-kadang ada orang yang taksub, yang begitu setia kepada parti sehingga tidak peduli walaupun parti itu sudah tidak lagi pegang kepada perjuangan dianya di tubuh. Sebaliknya, parti itu sudah menjadi parti penyanga, pencuri. Tetapi saya hairan kerana ada orang yang masih sokong parti UMNO dan BN ini. Semua dunia tahu BN dipimpin oleh Datuk Seri Najib, dan Datuk Seri Najib adalah pencuri, penyanga, penyamun. Inilah Datuk Seri Najib, bukan Pendekar Bugis, bukan Panglima Bugis. Awak ceritalah, Bugis tak percaya awak Panglima, awak pencuri. Inilah Najib. Dan bila pilihan rakyat datang, maka Najib pun berjanji dalam manifesto BN. Apakah yang dijanjikan? Nak bagi duit kepada semua negeri. Negeri Kedah nak dapat 65 bilion ringgit. Negeri lain lebih banyak lagi. Jumlah semua duit. Kalau Najib punya manifesto bermakna, semuanya berjumlah 300 bilion ringgit. Tuan-tuan dan puan-puan, negara tak mampu nak belanja 300 bilion ringgit. Jadi apa akan berlaku kalaulah Najib nak tunaikan janjinya? Yang pertamanya, ia akan pinjam duit banyak-banyak. Orang kita tahu bila pinjam kena bayar balik. Ramai yang pinjam daripada Alung. Ini Alung besar. Bagi pinjam beratus bilion ringgit. Kalau tak bayar esok, dia datang ketuk kepala. Najib punya kepala akan diketuk. Dan negara kita akan jadi muflis. Inilah kesan daripada meminjam terlalu banyak duit. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau dia tak pinjam, apa dia nak buat? Dia curi. Dia curi duit siapa? Duit kita. GST gunung. Mana nak balai duit? Habis duit. Kalau ada dana di mana-mana saja, Najib akan curi. Dia curi daripada PNB. Dia curi daripada tabung haji. Dia curi daripada KWSP. Dia curi daripada KWAP. Apa saja nampak duit saja dia curi. Duit bank negara nak curi susah sikit. Tapi Najib pandai, bijak. Tak dapat orang bijak macam Najib dalam bidang pencurian. Tanah kerajaan yang dulu kita bagi kepada bank negara secara percuma, tiba-tiba dia jual tanah kerajaan dengan harga 2 bilion ringgit. Walhal bank negara tak perlu kepada tanah itu, tetapi dia jual dan bank negara pun bayar 2 bilion ringgit. Mana pergi duit itu? Masuk poket. Tak tahu. Masuk poket lah aku. Jangan pencuri. Itulah dia tahu. Inilah yang sedang berlaku dalam negara kita. Sebab itu kita perlu tumbangkan kerajaan ini.
Jatuhkan kerajaan ini. Kerajaan ini bukan kerajaan. Ini adalah kumpulan pencuri yang mendapat gelaran Perdana Menteri gununya. Tuan-tuan dan puan-puan, kita perlu tukar supaya kita dapat Perdana Menteri yang bukan terdiri daripada pencuri. Pada 9 hari bulan Mei ini, kita akan mengundi. Saya tak tahu apa lagi Najib nak buat, nak halang rakyat daripada mengundi, menjatuhkan kerajaan. Dia dah buat macam-macam dah, tetapi gagal. Dia tukar sempadan pilihan raya. Tak apa, kita boleh lawan juga. Dia tukar senarai daftar pemilih. Itu pun kita boleh atasi. Dia bagi duit kepada, dia sogok duit kepada pengundi. Tak apa, kerana banyak daripada pengundi yang dapat duit, bagi duit kepada kita. Kita ambil duit Najib, kita belanja untuk menjatuhkan Najib. Akhir-akhir ini dia telah cuba mengharamkan Parti Perbumi dan tidak mendaftar Parti Pakatan Harapan. Kononnya kerana tidak mendaftarkan Pakatan Harapan, maka kita tidak boleh bersatu. Kita akan berpecah. Rakyat akan keliru kerana mereka akan lihat bermacam-macam simbol dan logo apabila mereka mengundi. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, seperti yang diceritakan oleh Tuan Haji Mat Sabu tadi, kita tak pecah, kita tak curi daripada kawasan masing-masing. Sebaliknya, 52 kawasan parlimen yang diberi kepada Parti Peribumi kekal kepada orang itu walaupun tak ada Parti Peribumi. Berkenaan dengan penggunaan logo dan simbol, kita bersetuju secara luar biasa 4 buah parti bersetuju untuk menggunakan hanya satu simbol saja. Simbol Parti Keadilan, bendera Parti Keadilan. Bukan mudah bagi terutamanya DAP menggugurkan roketnya dan diganti dengan bendera dan logo baru ini. Tetapi demikianlah rapatnya hubungan antara kita. Walaupun tidak didaftar oleh ROS, tetapi kerjasama antara 4 buah parti ini begitu rapat supaya kita tak akan letak lebih daripada satu calon bagi satu kawasan pilihan raya. Cuma satu calon saja yang akan kita letak dalam kawasan pilihan raya parlimen dan juga DUN. Dan calon ini boleh datang daripada mana-mana 4 buah parti, tetapi menggunakan satu simbol, iaitu simbol keadilan. Rakyat tak akan keliru. Masuk saja dalam bilik mengundi, tengok yang ini, mata tak ada lah warna biru, tak ada warna merah, tak ada warna putih, cuma ada hitam putih saja. Tapi kita boleh kenal yang ini yang kita pangkal. Dan kita tolak sama sekali sehingga jatuh merudung BN dengan cacing dacingnya.
dan sakut minta maaf. Dengan dacing nah. Orang Kedah kata kati. Kita tak tahu dacing. Kita tahu kati. Dan kita tolak juga bulan yang gelap. Tak nampak apa. Bulan ni boleh dibeli rupanya. Dibeli oleh Najib. Najib duit banyak. Dia boleh beli bulan. Saya harap dia pergi ke bulan. Tak balik dah tak apalah. Tuan-tuan dan puan-puan, sokongan tuan-tuan dan puan-puan amat penting bagi menentukan nasib tuan-tuan dan puan-puan. Bukan saja nasib parti kami, kerana kita akan menukar cara-cara pemerintahan yang akan diadakan di Malaysia ini. Kita akan memerintah negara kita ini mengikut perlembagaan negara. Kita akan perintah negara ini mengikut the rule of law, mengikut undang-undang negara. Kita akan pisahkan kuasa antara legislatif, eksekutif dan judiciary. Ketiga-tiga ini akan dipisah. Sekarang ini Najib kuasai ketiga-tiga. Dia boleh suruh polis buat benda yang diharam oleh undang-undang. Sekarang ini dia cuba pula nak tarik orang tentera juga untuk sokong dirinya. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, saya yakin dalam pilihan raya, anggota polis juga akan undi Pakatan Harapan. Anggota tentera juga akan undi Pakatan Harapan. Kerana kita membawa harapan. We bring hope to you. For the past 9 years, 8 years, there has been no hope. Perniagaan-perniagaan terpaksa ditutup. Wang kita yang dulu bernilai tinggi sudah jatuh, merosot nilainya. Kita dapati cara hidup kita meningkat. Semua ini boleh kita betulkan supaya rakyat akan hidup lebih bahagia. Dan ini tuan-tuan dan puan-puan, sudah kita lihat dahulu. Negara kita ini adalah negara yang miskin. Di waktu kita mendapat kemerdekaan, tetapi demikianlah pemerintah daripada Tunku Abdurrahman, Tun Razak, Tun Hussein dan kadang-kadang saya juga. Empat orang Perdana Menteri ini sudah tukar negara kita supaya dia menjadi sebuah negara yang dikenali di seluruh dunia sebagai the Tiger of Asia. Inilah kejayaan kita. Tak banyak daripada negara yang mencapai kemerdekaan yang dapat dibangunkan seperti Malaysia dibangunkan. Tuan-tuan dan puan-puan, dulu tak mungkin ada bangunan cukup besar. Sepatutnya kita pada tahun 2020 kita menjadi sebuah negara maju. Tetapi amat jelas kerana salah tadbir oleh Najib, dianya telah ubah tarikh daripada 2020 kepada 2050. Kenapa 2050? Kerana pada masa itu dia tak ada, kita tak boleh lagi cam dia. Dia dah pergi mana tak tahulah. Sebab itu dia fix 2050. Dia mengaku terang-terang
bahawa dia tak mampu menjadikan negara kita negara maju pada tahun 2020. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, apabila Pakatan Harapan ambil alih negara, kerajaan negara kita ini, kita akan berusaha supaya walaupun mungkin tak pada 2020, tetapi tak lama selepas itu, dengan kerjasama tuan-tuan, dengan sokongan daripada tuan-tuan dan puan-puan, kita akan bangunkan negara kita ini supaya dia menjadi sebuah negara maju. Tuan-tuan dan puan-puan, Datuk Seri Najib anggap bahawa sebuah negara maju ialah negara yang mana pendapatan rakyat tinggi, high income. High income tuan-tuan tak ada makna kalau harga barangan naik lebih tinggi daripada income yang kita dapat. Ini yang kita lihat, umpamanya beberapa jiran kita mempunyai wang yang sudah merosot nilai sehingga mereka dapat gaji 1 million ringgit, 1 million mata wang, tetapi kacak kuasa belinya sama dengan 1,000 ringgit duit kita saja. Kita boleh bayar duit yang tinggi kalau nak, tetapi kalau purchasing powernya kurang, duit yang banyak akan sia-sia saja. Saya sebenarnya berada dari zaman Jepun, di waktu mana kita guna duit cap pokok pisang. Di masa itu kita isi duit dalam guni untuk membeli barang. Duit cukup banyak, barang tak dapat beli kerana harga barang juga meningkat jauh lebih tinggi daripada wang yang kita dapat. Tetapi bagi Pakatan Harapan, kita akan kawal harga supaya barangan tidak meningkat terlalu tinggi, supaya pendapatan kita dapat membeli lebih banyak barangan dan khidmat daripada masa Datuk Seri Najib. Inilah niat kita. Kita ada pakar-pakar yang mahir dalam bidang pembangunan dan mereka akan membuat sumbangan. Hari ini pakar-pakar ada juga di keliling Datuk Seri Najib. Mereka mengajar Najib macam mana nak curi duit. Pakar nombor satu, nama dia Jolo. Orang putih kata, how low can you get? Curi duit, beli kapai, macam-macam. Dan dia kata, bila Najib mula-mula nak curi duit Terengganu, Terengganu Investment Authority, kerana Terengganu mempunyai minyak, mula-mula dia nak ambil alih. Lepas itu dia nak gadai minyak Terengganu untuk 5 tahun ke hadapan supaya dia boleh pinjam duit. Apabila dia cuba buat demikian, Raja Terengganu tolak TIA. Dengan itu Jolo bisik kepada Najib, tak apa, kita buat 1MDB. Bila buat 1MDB, boleh pinjam lebih banyak duit. Dia pinjam 42 bilion ringgit. Di mana ada duit ini? Seperti kata Tuan Haji Mat Sabu tadi, duit 42 bilion yang dipinjam oleh 1MDB, apakah yang dibuat dengan duit itu? Yang kita tahu 2.6 bilion masuk dalam akaun
Datuk Sri Naji. Salah masuk. Kononnya Tok Arab bagi. Hai, Tok Arab mana yang bodoh nak bagi banyak. Dia tak tunjuk Tok Arab mana. Jadi semua ini adalah pembohongan. Bercakap berkenaan dengan bohong. Bau-bau ini dia sudah lulus undang-undang fake news. Fake news bermakna berita palsu. Najib selalu bagi berita palsu. Umpamanya bila ditanya di mana pergi 2.6 bilion, dia bagi balik ke Tok Arab. Gila. Bagi balik ke Tok Arab. Sebenarnya tidak. Itu adalah fake news. Mengikut undang-undang Najib, kalau kita dapat kemenangan, kita mungkin charge dia under fake news. Tuan-tuan dan puan-puan, Kerajaan Pakatan Harapan bukan berhasrat untuk nak balas dendam, tidak. Kita berhasrat untuk kembali kepada the rule of law. Kalau undang-undang kata Najib salah, maka dia akan di-charge mengikut undang-undang seperti mana orang lain juga dikenakan undang-undang. Dia bagi Rafizi bagi masuk dalam. Kononnya salah pasal bocor cerita. Rafizi tawar bilik dia di sel dia di apa Sungai Buloh, dia sedia untuk serah kepada Najib. Tuan-tuan dan puan-puan, saya ucap terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan kerana kehadiran tuan-tuan dan puan-puan bermakna sokongan kepada Pakatan Harapan amatlah tinggi. Kita akan menang. Kita akan pangkah simbol keadilan. Kita akan tumbangkan kerajaan Datuk Sri Najib. Dan kita akan kembalikan negara kita ini seperti dianya berada sedia kala, dengan memberi nikmat kepada semua rakyat berbilang kaum di Malaysia. Malam ini semua kaum hadir dan kita bersama-sama berganding bahu untuk menolak Najib supaya dianya jatuh daripada tak tahulah rumah mana ni. Tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih. Si Nandi. Okey, tuan.